Okey, saya nak cuba AutoCAD ni saya nak cuba. Okey, saya nak cuba. Okey, new drawing. Kita nak cuba new drawing. Bila kita dah buka ni versi web versi web, new drawing. Okey, kita pun letak nama demo tugasan. Okey, cuba. Create new. Tengok apa jadi. Dia kata mungkin internet speed slow. Okay, rupanya nak kena laju jugalah. Okay, retreat. Okay, cuba sekali lagi. Saya malas nak type panjang dah. Saya tak demo. Okay, saya tak demo. Pun sama. Okay, tak pun saya cuba yang ini yang tadi saya dah buka tadi. Okay, andai kata saya nak buat kotak tajuk. Saya cuba kotak tajuk. Dia ada ni tak? Oh, command line ada. Kita type line. Okay, ada line. Okay. Lepas tu specific first point. Okay, katakan kita specific dekat sini. Okay. Kita ikut try soalan. Okay, specific first point 50,50. Enter. Okay, ada. Okay, biasanya kita dah buat macam ni. Biasanya unjuran ke tepi 277. Okay, 277. Enter. Okey, ada. Jadi kita cuba naik 90 darjah. Okey. 90 darjah. Okey, berapa jarak naik ke atas? Biasanya 190. 190. Enter. Okey. Kemudian okey, jarak dia 277. Enter. Kita turun ke bawah. Pastikan 270, 90 kan? 90 darjah. 190. Enter. Patut enter sekali lagi. Jadi tak? Okey, jadi. Kemudian kita zoom. Kita zoom. Pelajar. Okey, ni dia. So, kita nak set dekat sini. Okey, kita nak set dekat sini. Oh, sebelum tu kita lupa layer. Kita klik layer. Kita boleh tambah new layer. Layer 1. Okey, layer 1 kita type sebagai object. Layer 2 kita type sebagai okey, boleh sebagai text. Layer 3 sebagai kita apa layer 3 ni cuba saja binaan.
binaan. Layer 4 terbuat sebagai pembinaan dimensi. Okey. Oh, tadi saya lupa. Kita boleh buat. Okey, layer binaan. Kita ambil layer binaan. Ni dia layer binaan. Okey, line type dia. Kita nak ambil apa? Line type dia, kita ambil. Boleh scroll continuous. Okey. Line weight. Binaan. Binaan biasanya kita ambil side default. Tak boleh ke? Tak boleh tukar ke? Object. Lightweight. Tak boleh adjust. Modify. Oh, bukan. Ni, nak adjust weight ni. Tak boleh. Okey. Oh, ini kelemahan dia. Tak boleh nak tukar. Ataupun saya yang tak reti. Prop. Lightweight by layer. Oh, ni ada. Ni objek lightweight kita letak. Biasanya objek kita letak dalam soalan dia minta ketebalan untuk garisan objek adalah 0.5. 0.5 mm. Okey. Next. Binaan. Okey, binaan. Oh, kita ambil tadi objek. Okey, objek. Dah Okey, kita ambil layer. Default, dia letak default Okey, kita ambil ni dulu. Okey, boleh Tak apa, kita cuba yang ni pula. Okey, kotak dia. Mana? Macam mana kita nak buat? Snap to endpoint. Oh, snap. Oh, ada. Snap to endpoint jadi intercept. Okey. Jadi boleh kita type line. Line. Ataupun kita ambil draw line. Nampak draw line. Okey. Ni ada. Okey. Snap to endpoint. Kita naikkan ke atas berapa? Biasanya 10 mm saja. Enter. Kemudian kita pergi pula ke sini. Okey. Biasanya 100. Enter. Kita turun ke bawah. Okey, 10. Enter. Pergi lagi ke sini. Okey, 100. Enter. Dia naikkan ke atas. Okey, 10. Enter. Okey, pergi ke sini. Snap to endpoint senang. Oh, bukan endpoint ni kat sini. Tu ada tanda pangkah situ. Dah, terpatah balik. Okey, situ dah. Okey. Sekejap. Letak balik kat situ tadi. Enter 2 kali. Okey, dah jadi. Ruangan untuk kita tulis ni. Sempadan. Okey, kemudian kalau kita nak type. Kita ambil apa ya? Ada tak dekat sini? Tak ada. Ni ada text. Text. Kita pun cuba dekat sini.
Saya zoom lagi. Oh, terlalu besar. Okey, saya cuba letak sampai ke sini. Mana tak nak gerak? Sekejap. Okey, saya zoom ke situ. Bukan zoom saya ni. Okey. Saya klik situ. So, kita letak. Biasanya dia minta nama. Okey, saya letak try Muhammad Mazlan bin Ismail. Okey. Tengok apa jadi. Okey, dia duduk kat situ kan. Tulisan kita. Okey, ada dekat dalam tu. Okey, quite okey. Kita turun bawah boleh tak? Okey, hampir boleh. Okey, ini saja untuk perkongsian ya. Maknanya kita boleh lah nak explore lagi ya. Okey, perkongsian je. Maknanya kita boleh explore. Maknanya kalau kita tak nak install Autocad sebab spek laptop kita tak cukup berat, kita boleh guna Autocad web. Okey, nanti saya akan cuba guna pula dekat tablet ataupun handphone. Okey, itu saja perkongsian malam ni. Sekian, terima kasih. Jika ada apa-apa pertanyaan, ingat saya pun explore je, saya tak kerti juga saya tak kerti, saya explore je untuk pelajar saya. Okey, terima kasih.